nih. 1, 2, 3. Tamain gue. 4, 5, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Monster rawa. Lu duluan ya Gil. Pada dapimu. Lu dapi berdua 28. Ningu. Ayo. Ada kata ada. Lama di. Makin sini yuk. Yuk, 1 menit. Kakinya nggak sore. Kan nak bu nak surut. Halo. Orangnya mah pegel kelihatan. Ulu mungkin makin maju sih dia makin sini bukan makin sono. Duk sono lagi. Mati. Dapi jerut. Udah. Kelihatan enggak ada.